Video kali ini kita nak hurai bagaimana kita nak tahu berapakah rumah yang kita layak untuk membeli. Selamat datang ke Coach Hatana, portal utama kejaya serta pelaburan Hatana. Saya Abdul Rashid, coach Hatana anda. Sekiranya ini adalah kali pertama you di sini dan you mahukan tip-tip berkenaan dengan pelaburan serta kejayaan hartanah, jangan lupa untuk tekan butang subscribe, tekan butang notification. Setiap minggu kita akan huraikan tip-tip terkini berkenaan dengan pelaburan serta kejayaan hartanah. Saya yakin di luar sana ada banyak offer berkenaan dengan jenis rumah ataupun rumah-rumah yang available untuk anda beli. Anda pun mungkin telah dihubungi oleh ejen berkenaan dengan rumah-rumah yang mereka rasa terbaik untuk anda sama ada rumah tu datang daripada developer ataupun rumah itu adalah rumah sub-sale Jadi bagaimana kita nak tahu adakah rumah tersebut ni sesuai untuk kita beli ataupun tidak? Hari ini saya hanya ingin menghuraikan satu faktor saja, satu faktor penting yang terpenting dalam kita menentukan rumah apa yang kita patut beli iaitu Faktor pinjaman ataupun faktor kebolehan kita untuk membayar pinjaman kita setiap bulan. Dalam menentukan kemampuan kita untuk membeli rumah tersebut, saya meletakkan dua kaedah penentu, dua kaedah penentu untuk menentukan sama ada kita mampu ataupun tidak. Yang pertama ialah kaedah selepas uh, uh, pendapatan bersih selepas kita menolak segala pinjaman dan pinjaman baru. Kaedah kedua untuk kita menilai kemampuan kita membeli rumah ialah berdasarkan kepada debt service ratio. Apakah itu debt service ratio? Debt service ratio itu adalah a ratio ataupun nisbah saraan pinjaman kita setiap bulan. Jadi, itu adalah kaedah kedua untuk menentukan kemampuan kita untuk membeli rumah. Kaedah yang pertama untuk menentukan kemampuan kita untuk membuat membeli rumah ialah kita harus mempunyai minima uh, pendapatan yang kita bawa balik selepas ditolak segalanya sejumlah RM1200 ataupun lebih uh, kenapa RM1200 itu adalah kadar yang bank nilai uh, pendapatan ataupun uh, pembelanjaan yang perlu dilakukan oleh uh, semua keluarga di dalam Kuala Lumpur ni jadi 1200 adalah kadar minima untuk Uh, penduduk Kuala Lumpur ataupun penduduk Selangor untuk hidup jadi di, sekiranya kita tinggal di Lembah Kelang kita kena memastikan bahawa selepas kita tolak segala pinjaman kita masih lagi mempunyai RM1,200 ataupun lebih kalau sekiranya kita berada di luar Kuala Lumpur ataupun di luar daripada Selangor jadi nilainya mungkin kurang RM800 sahaja kita ambil contoh berikut kata kalau pendapatan uh, pembeli rumah ialah RM5,000 selepas ditolak semua bayaran bulanan. Jadi bayaran bulanan ni termasuklah apa saja bayaran yang terdapat di dalam rekod bank negara. Contohnya kereta rumah pertama atau kedua and then credit card balance credit card, bayaran pinjaman peribadi, bayaran PTPTN dan segala lain loan yang terdapat dekat dalam Cikris. Jadi kita campurkan semuanya. Kemudiannya kita tolak lagi dengan RM1,200 yang telah ditentukan kadar minima yang kita perlu bawa balik setiap bulan. Okey, daripada situ kita dapat baki. Uh, di sini contohnya kita dapat baki RM1,800 dan apa yang kita perlu lakukan, kita darab RM1,800 tu dengan RM200 um, kali. Maksudnya itu adalah nilai pinjaman maksima yang Aa, boleh kita buat aa, berdasarkan pinjaman apa pembayaran perumahan 1800. So untuk darab 200 tu kalau kita tengok ada satu asterisk. Asterisk ni maksudnya bergantung pada umur dan tempoh pinjaman. Kalau sekiranya umur kita melebihi aa, 40 tahun ataupun ya melebihi 40 tahun, jadi kadar pinjaman maksimum yang kita boleh buat ialah 30 tahun saja. Okey? 30 tahun kalau uh, maksudnya tolak 70 tahun tolak 40 tahun jadi 30 tahun Jadi kalau 30 tahun dia punya darab tu dah tukar kepada 180 Jadi kalau sekiranya kita boleh membuat pinjaman maksimum 35 tahun Jadi kita boleh dapat darab 200 Kalau sekiranya um, uh, jangka pinjaman kita semakin berkurang Then dia punya darab tu lagi kurang lah selepas kita darab 200 tu kita bahagikan nilai yang dapat dekat uh, maksimum kadar pinjaman uh, pinjaman maksimum yang kita boleh buat kita bahagikan dengan 90%. 90% itu adalah margin pinjaman yang kita boleh lakukan. Kalau sekiranya uh, margin kita lebih rendah daripada 90% jadi kita kena darabkan itu berdasar kepada aa, berapa banyak rumah yang kita ada. Kalau kita dah ada 2 biji rumah kita beli rumah yang ketiga maka margin maksimum yang kita boleh dapat ialah 70%. Ataupun kalau sekiranya profil kita tidak berapa menarik mempunyai risiko yang tinggi, bank akan hanya letak margin hingga 80%. Jadi apa yang kita perlu buat? Kita bahagikan dengan aa, 80% ataupun 0.8 begitu juga kalau kita membeli rumah yang komersial atau uh, property komersial maka kita kena bahagikan maksimum loan ialah 0.85 uh, jadi kat situ uh, bergantung kepada jenis rumah margin pinjaman serta berapa banyak property yang kita ada so daripada pengiraan yang kita boleh buat uh, bergantung berdasarkan daripada example yang kita ada ni jadi maksimum Uh, daripada kaedah pertama ialah kita boleh beli membeli rumah sebahagian uh, sejumlah 400000. Baiklah. Kita pergi ke kaedah yang kedua pula. Kaedah yang kedua ialah kaedah pengiraan DSR. DSR ialah uh, debt service ratio. Jadi pengiraan DSR ni macam ni. Uh, current commitment kita kita tambahkan dengan new commitment. New commitment ialah pinjaman baharu yang kita nak buat tu kan. Kita bahagi dengan net income lepas tu kita darabkan dengan 100%. Okey, 100%. Jadi daripada situ kita akan dapat aa, berapakah aa, DSR kita. Jadi kat sini kita dapat contoh aa, kita buat contoh aa, katakanlah example aa, gaji dia 7200 dan dia punya komitmen dekat atas tu 3564 and then dia ada new commitment baru RM2, 2000 ringgit daripada situ darabkan dengan 177%. Jadi itu adalah pengiraan DSR. Okay. now apa yang kita kena lakukan ialah kita kena pastikan mengikut bank berapakah DSR maksimum yang kita perlu capai. Jadi kita ambil example Maybank. Maybank kalau sekiranya gaji lebih daripada 3500, maksimum DSR ialah 70%. Maksudnya DSR ni tidak boleh mencecah 70% Okey jadi kita ambil yang itu jadi kita ambil yang itu dulu contoh untuk kita punya example kat sini berbalik kepada pembeli tadi yang mempunyai pendapatan 5,000 dan mempunyai tanggungan sebanyak 2,000 jadi lepas dah tolak dengan apa tu kita buat pengiraan 2,000 kita dengan maksimum DSR yang 5 apa tu 70% ni. Jadi kita boleh nampak nilai bayaran maksimum yang kita boleh dapat daripada contoh di atas ialah 1500. Bagaimana kita boleh dapat macam tu ialah ambil daripada kita ambil daripada calculation ni. Jadi net income kita darabkan dengan 0.7%, okey. Dan kita tolakkan dengan komitmen yang sekarang ada. Okey, bila kita dah dapat berapakah nilai bayaran bulanan minima atau uh, yalah uh, maksima yang kita boleh buat. Jadi kita darabkan dengan 200 sama juga macam tadi dan kita bahagikan dengan 90%. Jadi daripada situ kita dapat nilainya yang maksima yang kita boleh buat ialah rm ringgit. Okey. Daripada keputusan indikasi dua kaedah tadi kita nampak kaedah yang pertama ialah RM400,000 maka mana kala kaedah yang kedua ialah RM333,000 jadi untuk memastikan kita mampu untuk kemampuan kita ni betul-betul ok kita ambil yang paling kurang jadi melalui contoh yang saya buat ni maksimum rumah yang kita boleh beli ialah RM333,000 Okey, untuk membeli rumah 333,000 ni kita ada lagi satu syarat. Kalau kita kita perlukan tunai di tangan, kalau untuk sub sale kita perlukan 40,000, manakala kalau kita perlukan projek of course 5,000 ringgit. Jadi kena ada tunai di tangan. Kalau kita tak ada nak katakan kita nak beli rumah sub sale. Rumah sub sale ni rumah yang memang dah ada pemilik. Jadi kalau kita tak ada mempunyai 40,000 tu memang payah sedikitlah untuk aa, maksudnya kita masih lagi tidak mampu untuk membeli rumah tersebut kecuali kita ingin membuat pengeluaran KWSP okay, kalau kita layak untuk membuat pengeluaran KWSP kita kena tengok juga sekiranya kita ingin membuat pengeluaran KWSP kita kena tengok balik pula kita punya uh, berapakah uh, baki dalam akaun dua kita jadi kita kena tengok kat situ juga Katakan kalau kita kata kita rasa maka kadar kemampuan tu terlalu rendah katakanlah terlalu rendah apa yang kita perlu lakukan ialah kita kena adjust betul jawapan kaedah tu dengan membuat sama ada tiga tiga minima tiga benda ni lah satu ialah kita mempunyai bukti kita mempunyai Uh, bukti pendapatan sampingan contohnya kita ada rumah yang kita sewakan ataupun kita membuat part time uh, contohnya uh, MLM yang mempunyai apa tu uh, carta ataupun uh, statement income yang pertama yang kedua ialah kita mempunyai uh, bukti dividen daripada pelaburan contohnya ASB okey kita ada mempunyai ASB yang memberi pulangan ataupun tabung haji yang bila perangan itu juga kita boleh masukkan sebagai apa tu kita punya pendapatan. Tapi of course itu kita kena bagi 12 lah ikut bulanan. Dan yang ketiga, kalau kita nak meningkatkan kita punya kemampuan kita mempunyai pemilikan ataupun pinjaman bersama dengan pasangan kita. Jadi bila kita mempunyai apa buat join loan maka pemilikan atau aa, kemampuan pemilikan kita akan bertambah bergantung kepada kita punya partner punya pendapatan dan kita punya partner punya komitmen. So ada ketikanya walaupun kita kita buat joint loan a dia punya kadar kemampuan lebih rendah kerana mungkin komitmen kita, komitmen partner kita lebih tinggi kan. Jadi dia punya debt service ratio pun tak bagus jadi menyebabkan kadar kemampuannya bertambah kurang. Jadi apa yang kita boleh buat kita buat try and error daripada situ kita boleh tahu berapakah nilai yang kita perlu ada dekat dalam kepala kita untuk kita shopping tak guna kalau kita membuat apa tu impian untuk membeli rumah yang lebih besar dalam keadaan sekarang sekiranya kemampuan kita bukan di tahap tersebut kerana kita akan membuang masa di kita sendiri dalam buat loan dan sebagainya lah so lebih baik kita tahu berapakah kemampuan yang kita boleh buat dan kita boleh go on dengan mencari shortlist property yang bernilai seperti yang kita mampu. Baiklah, aa, saya serah balik kepada you di manakah kaedah yang lebih baik ada sekiranya you rasa kaedah 1 dan 2 ni tidak mem memberi orang kata um, ultimate indication yang bagus. Uh, if you rasa ada kaedah lain yang boleh saya uh, huraikan kita bincang bersama jangan lupa untuk komen dan tekan butang thumbs up supaya kita saya dapat apa saya, saya dapat uh, evaluate saya punya presentation ni dan sekiranya ini adalah kali pertama you di sini jangan lupa untuk subscribe dan tekan butang notification kita jumpa lagi di lain kali Terima kasih kerana sudi mendengar channel ini. Sekiranya ini adalah kali pertama you di sini dan you suka mendengar tip-tip pelaburan -tip hartanah serta kejayaan hartanah, jangan lupa untuk tekan butang subscribe, tekan butang notification, thumbs up serta komen. Kita jumpa lain kali.